Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada rakan-rakan media. Tujuan kita buat PC pada pagi ini adalah melibatkan parti PBBM, khususnya di Perak dan Perlis Tambun. Untuk makluman saudara sekalian, saya telah menerima beberapa aduan daripada pengundi dan penduduk, khususnya di dalam Hulu kita, mengenai berlaku beberapa penipuan dan berlaku penipuan dan juga manipulasi dalam soal mendaftar rakyat Hulu kita sebagai ahli bersatu tanpa rela. Ya? Saya dipahamkan hampir 60% ahli bersatu daripada Perak dan juga khususnya Parlimen Tambun telah keluar. Keluar itu bermaksud ada sebahagian telah kembali kepada UMNO, ada sebahagian masuk Pakatan Harapan, ada sebahagian daripada FEDAP, rakyat FEDAP jadi ahli. Maka inilah keadaan sebenar. So, oleh kerana itu, apabila berlaku begini, mereka melakukan pengambilan ahli baru, memburulah, istilahnya memburu, menjadikan ahli parti mereka. So, dalam keadaan ini, saya telah dapat beberapa aduan. Kami buat rakaman pengakuan mereka. Mereka ada borang-borang yang telah diisikan sebagai ahli. Ada tiga isu. Yang pertama, mereka tidak mengetahui mereka menjadi ahli. Kategori kedua pula, meletakkan sebagai syarat lah. Nak dapat bantuan, elok jadi ahli dulu. Bila jadi ahli, barulah akan dapat bantuan yang lebih-lebih, mana special, bantuan-bantuan special. Kalau banding dengan rakyat biasa. Ketiga, ada juga saya dipahamkan, walaupun mereka tidak membayar yuran, tidak menandatangani borang keahlian, mereka telah jadi ahli tanpa pengetahuan juga, tanpa rela. Yang saya bawa hari ini sebenarnya ada ramai, tapi kita nak elak daripada isu COVID ni, kita terhadkan, kita bawa 4 orang. Daripada 4 ni, salah seorang adalah OKU dan juga saudara Ganesan, juga selaku veteran ATM. Hari ini mereka akan meluahkan apa yang berlaku, perasaan mereka apabila sebagai rakyat biasa memohon bantuan kepada ahli parlimen. Apa berlaku di situ adalah sebaliknya. Maka maknanya kalau jadi ahli, bantuan sekononnya bantuan special. Surat aduan yang saya terima ni, ini surat aduan ada di sini, memaklumkan sekiranya menjadi ahli bersatu dan ataupun ahli jawatankuasa di kawasan tersebut, mereka akan mendapat bantuan-bantuan special berbanding dengan rakyat biasa. So saya nak tanya apa jenis budaya dia orang digunakan ni. Orang biasa, orang susah datang minta bantu, mereka meletakkan syarat begini, maknanya tanpa rela dijadikan ahli dan juga berlaku penipuan-penipuan yang tak tanda tangan. Satu yang tadi, yang kedua menipu mengatakan bahawa orang JKM dapatkan bantuan. Saya ada rakaman. Saya mencabar dia bagi respon atau tidak. Kalau katakan tidak, saya akan dedahkan rakaman video tersebut. Saya 6 orang pun telah diserahkan kepada saya. Saya tak dedahkan sekarang lah. Saya tengok apa dia punya respon. Salina yang dikatakan jadikan ahli. Cuma saya nak menekan di sini bahawa ini satu tindakan yang tidak bertanggungjawab, kerana kita lihat sebagai pemimpin telah dilantik sebagai wakil rakyat. Ya, saya pun wakil rakyat di kawasan parlimen juga dalam kawasan itu. Tapi saya tidak pernah pun letakkan syarat-syarat begini. Orang datang tanya bantuan, kita gunakan kesempatan itu menjadikan ahli dan juga menghasut. Kononnya katakan jadi ahli mudah untuk dapat bantuan, mudah. Maksudnya orang biasa tak mudahlah maksudnya. Inilah budaya-budaya yang telah dibawa oleh Parti Bumi Perikatan Nasional ini.